Sebab apa saya nak kena beli? Tak peduli lah baru apa. Awak tahu tak awak buat ni tak ada masa depan. Kenapa pergi buat ni? Pergilah kerja, duduk dalam office. Buat apa jual-jual barang di jalan ni? Oh, meh. Allah, siapa nama ni? Rambut belah tengah ni tak ramai, Allah. Siapa nama? Kamarul. Ya, Kamarul. Belajar, nak belajar ni lah, inspirasi saja. Abang lah inspirasi saja. Oh, terima kasih. Belajar buat dekat seling. Oh, ni tengah menjual lah ni? Haa, tengah menjual lah. Oh, tengok apa luk ni? Oh, dia berniaga kan? Berniaga. Jual di jalanan. Haa. Oh, saya ingat awak bawa balik pasar beli barang kan? Bukan, bang. Okay, so pitching saya lah, pitching saya. Okay, saya try. Haa, try. Saya baru bang sebenarnya. Tak peduli lah baru apa. Awak tahu tak awak buat ni tak ada masa depan. Kenapa pergi buat ni? Pergilah kerja, duduk dalam ofis. Buat apa jual-jual barang di jalan ni? Buat apa jual-jual barang di jalan ni? Buat berani bang. Nak cuba benda baru, nak ubah hidup, okay. Nak jadi macam abang. Ni sama kawan? Haa, sama. Siap, awak siapa nama? Nama apa? Nama Iqbal. Iqbal. Ni cakap hi. Hi bang. Dita. Bang, terima kasih bang. Okay, cepat, silakan. Assalamualaikum bang, apa khabar? Apa sahat? Bang, perkenalkan nama saya Kamarul. Sekejap bang, ada pegang handphone bagi. Bang, saya cuba benda baru lah dalam bidang redaksi ni bang. Nak cuba buat balik sendiri, nak buat kapal saya takut dengan malu lah. Ni bang, saya ada jual produk saya bang, kopuk leko daripada besuk ikanu lah. Takut abang minat nak cuba, nak support saya meniaga bang. Sebab apa saya nak kena beli? Sebab apa saya nak kena beli? Okay, saya cerita kat abang. Kopuk ni bang, kita buat frozen, dia boleh tahan selama 40 hari dalam freezer lah. Okay, macam abang 4 boleh bulan? Bukan 4 bulan, 40 hari. 40 hari? Oh, sama macam keluar tablik lah. Keluar tablik lah. Aku 40 hari bang. Kenapa kau ambil 40 hari? Sebab kita nak kalau lah. 45 hari tak boleh? Mungkin rosak kot, macam tu. Kopuk ni bang, kita buat frozen. Jadi kita boleh buat standby stok makanan kat rumah lah. Takut anak-anak abang lapar ke. Sebab kopuk ni bang, kalau kata nak goreng pun boleh, nak guna air fryer pun boleh bang. Okay. Kopuk ni kita macam boleh standby anak-anak lapar kat rumah. Macam abang malam nak keluar ke apa ke. Abang letak dalam air fryer, suhu 180 darjah Celsius. Masuk dalam 10 minit bang. Terus boleh makan, keluar makan macam tu. Yang paling sedap bang adalah sos Thai saya. Sos Thai campuran madu lah, dia rasa pedang-pedang manis bang. Sos Thai campur madu? Macam tu. Sebab apa saya nak kena beli kopuk ni, tak beli kopuk tempat lain? Kopuk ni bagi macam special lah. Kita ambil daripada besuk sendiri. Lepas tu kita datang buat atas sini, kita packing dan kita cuba meniaga. Okay. Macam tu. Berapa duit ni? Okay, satu box ni bang, dia ada 70 batang. Berat dia bang 1.2 kilo. Berat semua saya tak peduli. Okay, untuk apa awak pitching kat orang cerita pasal berat? Orang bukan peduli pun. Betul. Untuk bagi penuh sikit lah ucapan tu kan? Untuk ucapan tu penuh. Okay, saya... berapa harga dia? Okay, satu box ni bang kita jual dengan 50 sen batang. 50 sen kali dengan 70 batang, satu box ni bang RM35. Okay, saya bagus lah cara awak pitching apa semua. Saya share satu lagi teknik. Okay, boleh okay, boleh saya duduk di sini. Boleh. Okay. Satu, okay. Bila kita jual barang ni, tak kisah barang apa pun. Okay. Kalau kita jual barang besar, kita tak boleh bawa barang tu. Betul. So, kita boleh pakai flyers, boleh pakai business card. Okay. So, bila kita jumpa orang yang kita tak kenal, so kita pertama sekali kita nak take control dia. Faham take control tu apa? Kita ambil kawalan dekat dia. Kita boleh control dia. Itu rules number one. Sebab kalau kita boleh suruh dia buat apa kita nak, kita boleh tak suruh dia bagi kita duit? Betul. Okay, so next time bila awak datang, so bila lepas awak dah berjaya berbual dengan orang tu, ketika awak tengah cakap pasal kopok ni, terus bagi dia pegang. Okay, saya tak kenal awak ni. Betul. Saya ni jual. Saya tak kenal awak, tapi bila saya letak barang ni, awak pegang. Betul. Sekarang ni bila saya boleh suruh awak pegang dalam keadaan saya tak kenal awak, maksudnya saya dah boleh ambil kawalan dekat awak lah. Betul. Okay. So, kita bagi dia pegang barang. Pegang barang ni bukan tujuan dia untuk rasa apa tak. Tujuan dia supaya kita boleh ambil kawalan. Ambil kawalan dia. Okay, bang. So, bang, kalau abang tengok hari ni, kopuk leko yang saya bawa ni, bang, ini adalah saya potong, saya buat sendiri bang. Abang tengok rambut saya sampai belah tengah. So itu elemen yang orang dia bila dia gelak ni, dia tak pasang duit dia, nanti dia bayar. Faham tak? Betul, okay. So kita kena ada elemen tu lah. Okay, sebenarnya kita letak barang kat sini, bagi dia belik-belik, bagi dia tengok. Macam kita tengok. Sebenarnya bukan untuk dia tengok, tapi supaya kita boleh suruh dia buat apa. Okay, kalau contoh kita tak boleh nak bagi dia pegang barang, tapi kita nak take control dia, cara dia kita tanya dia soalan. Okey bang, boleh saya tahu abang daripada mana? Kan? Bila dia jawab, maksudnya kita dah boleh suruh dia buat apa yang kita nak. Betul. Sepatutnya
kalau saya tak kenal awak, kan? So saya tanya awak soalan, saya diam je, saya tak jawab pun tak apa, betul tak? Ha, betul betul. Tapi bila saya dah start jawab, maksudnya awak dah mula take control dekat saya. So bila buat pilihan, okay, last kali closing macam mana? Okay, bila closing, always bagi pilihan. Dia panggil always be closing. Okay bang, sekarang ni sekarang ni awak tak ada produk lain, betul tak? Ha, betul-betul. Okay, tapi kita still boleh bagi pilihan, iaitu okey bang, sekarang ni boleh saya tahu abang nak satu, dua ke tiga? Ha. Faham tak? Jadi manusia ni bila kita bagi dia pilihan, dia cenderung untuk pilih. Itu yang pertama. Ataupun kedua, okey bang, hari ni abang nak satu, dua ke tiga, dan abang selesa bayar cash ke transfer bang? Saya dua-dua okey. Kita terus assume dia bahawa dia memang nak beli. Walaupun dia tak confirm lagi. Okey, so bila dia dalam keadaan tak confirm tu, kita terus confirmkan untuk dia. Okey bang, so hari ni, so saya ada tiga hari ni, abang nak ambil semua ke satu ke atau dua bang? Hari ni pun saya belum ada jualan lagi, contoh. Kan? Faham? Apa tak pesan? Terima kasih. Luang kami eh. Dapat ilmu. Ingat tu, bagi orang pegang barang, lepas tu bila nak closing tu, bagi dia pilih. Okay? Bagi dia pilih sama dia nak transfer ke cash, lepas tu nak, dia nak apa, beli berapa. Kita jangan cakap dia, abang nak tak? Dia mesti jawab tak nak. Faham tak? Faham. Jangan bagi ruang untuk dia cakap tak nak. Okay? Sekarang ni macam mana closing saya? Belajar kukuk ni jumpa abang ni. Jadi dari bila jumpa dengan abang depan-depan ni, jadi macam semua mendilang. Betul-betul. Okay, so berapa ring? Macam mana? Harga dia? Lagi RM100 je bang. RM1? RM1. Kalau ikutkan 3 ni RM105. Tapi okay, kita jual 3 ni RM105. Diskaun RM5? Diskaun RM5. Okay, sekejap saya tanya rakyat je sebelah kingdom. Macam mana guys? Boleh bang, sekali bang? Boleh. So macam mana kita nak, tak, awak dah berapa lama buat ni? Buat apa awak jual-jual barang ni? Bukan boleh kaya pun. Betul. Berapa lama dah awak buat ni? Lama dah bang, dalam lebih kurang 6. Awak masuk sekali belakang. Ni Zubaidi. Zubaidi dah kemas sikit. Awak buat berapa lama? Dah 6 bulan. 6 bulan. Sebelum ni buat apa? Sebelum ni kita kerja buruh kasar bang. Buruh kasar. Main-main. So macam ni nak beli kita guys? Support. Kena mesti kita kena menunjukkan kehandalan kita beli tu lah. Tekan like. Okay lah, kalau 1500 like, saya beli lah. Support. Kau dah ada sale belum main ni? Alhamdulillah ada sikit bang. Ada sikit. Alhamdulillah rezeki, alhamdulillah. Dah ada sikit okey tu. Alhamdulillah. Tak payahlah beli. Tiga bagi orang. Okey. Ni duit raya. Ya, terima kasih bang. Apa-apa rezeki. Sihat selalu bang. Banyak umur. Okey. Okay. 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 Sana bang. Saya. Oh, alhamdulillah. Baik. Masih. Kalau give up berhenti je. Kita dapat lama. Tak ada give up. Berapa ramai orang cakap macam tu, dia takkan give up. Tapi lepas tu dia give up lah. Macam mana dia orang belasang pun takkan give up bang. Betul bang. Kita pernah nak kena pukul macam-macam bang. Kenapa ke tedang ni dia orang tetap. Degil eh? Degil, tuan degil. Kita orang pernah down, tapi bila tengok video abang, apa tanya dia orang? Kita lawan balik bang. Semangat Aziz World Tour lah. Semoga murah rezeki guys. Minyak sampai lunyai. Sampai lembik kaki ni. Betul. Tapi, okay, last. Tapi, korang kena tahu, jual kau, kalau kau nak kaya lah, kalau nak hidup je boleh buat macam ni. Tapi kalau nak kaya macam ni tak kaya. Faham macam saya kan? Untuk hidup boleh lah. Untuk kaya memang kena bina team. Faham tak? So kena main volume. Dah kahwin dah belum? Kita dah. Dan ni baru umur 19. Belum. Isteri bagi lah jual-jual barang apa jalan. Bagi. Bagi semangat. Kalau isteri tak bagi awak jual barang tak? Kalau isteri tak bagi. Tak bagi waktu kerja. Sebab kalau isteri kata tak bagi, lawan. Lawan. Sebab kita nak cari anak jantan memang itu kerja kita kan. Kita isteri kita walaupun hari Ahad kan, kita memang kerja kita cari duit lah. Betul. Kalau duduk rumah, sapu minyak UE pun duit tak masuk. Betul. Tapi bukan tak ada masa langsung. Cuma masa kita tak macam orang lain. Sebab korang pilih kerjaya ni kan, ketika hari Ahad ramai orang, waktu ni lah korang make money. Betul. Esok bila orang kerja, contoh hari biasa tak ramai orang, waktu tu lah cuti. Kan? Okay? All the best. Semoga berada di sini. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Bang, kita pergi dulu bang. RM150, RM160 anak modal. Saya bukan tak nak sangat beli, tapi nak menunjukkan kita buat baik di media sosial tu je.
Korang, kepala korang sedap. Beli. Yang keluar yang makan modalnya kita. Korang, beli dah ni. Beli 10 dah. Sedap. Dah perlu dah ramai-ramai tulis beli. Budak tu pula nampak yang Zubaidi tadi tu. Zubaidi belakang aku tengok. Dia kata, oi ramai orang suruh beli. Takkan kita tak beli. Kita ni asli water. Faham? Ini semua korang punya pasal. Makan modal. Kepala banget.